Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Anis Fatina binti Muhammad Razlan yang bernombor matrik D2020-1095371. Saya merupakan pelajar biologi semester kedua dan pada hari ini saya akan membincangkan mengenai topik yang tengah hangat diperkatakan dalam kalangan rakyat Malaysia pada waktu ini, iaitu mengenai vaksin COVID-19. Pada penghujung tahun 2019, seluruh dunia digemparkan dengan kemunculan virus baru yang menyerang sistem pernafasan manusia. Bukan sahaja ianya menyerang sistem pernafasan, malahan sel-sel di dalam badan juga diserang dan menyebabkan orang yang dijangkiti virus ini lemah dan sekiranya tidak dirawat, ianya boleh membawa maut. Virus ini disebabkan oleh Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2. SARS-CoV-2 yang dinamakan Coronavirus Disease 2019 atau lebih dikenali dengan nama singkatan COVID-19. Virus ini berasal daripada haiwan mamalia yang kemudiannya menjangkiti manusia dan beberapa orang saintis dari China telah membuktikan bahawa virus ini mempunyai peratusan DNA yang hampir sama dengan coronavirus yang terdapat di dalam tenggiling dan juga kelawar. Antara gejala yang sering dikaitkan dengan coronavirus ini menurut kajian daripada pakar ialah demam, batuk dan keletihan. Manakala gejala lain yang boleh diperhatikan pada individu yang dijangkiti ialah seperti sakit sendi, penghasilan kahak, kesukaran bernafas, pening kepala, sakit tekak, mabuk, muntah dan banyak lagi. Buat masa ini, tiada makluman daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia, WHO, mengenai penawar bagi virus COVID-19 ini. Pelbagai alternatif telah dilakukan bagi merawat virus ini, tetapi ianya bukan satu kerja yang mudah kerana virus-virus ini berbeza antara satu dengan yang lain. Ada virus yang menggunakan DNA iaitu asid deoksiribonukleik sebagai genetic code mereka dan ada juga yang menggunakan RNA iaitu asid ribonukleik. Selain daripada itu, ada sesetengah virus yang mempunyai envelope iaitu bahan lipid dan glycoprotein dan ada virus yang tidak berenvelope. Ciri-ciri virus yang pelbagai ini menyebabkan para pengkaji sukar untuk mencipta penawar dan yang mampu dilakukan oleh mereka setakat ini ialah mencipta vaksin. Apa itu vaksin? Vaksin mengandungi antigen yang diperoleh daripada sebahagian ataupun keseluruhan struktur virus atau bakteria yang telah dimatikan atau dilemahkan. Vaksin tidak berbahaya walaupun mengandungi virus di dalamnya kerana virus tersebut terlalu lemah ataupun mati untuk mendatangkan kemudaratan kepada orang yang mengambilnya. Vaksin tidak mampu menyembuhkan COVID-19 tetapi ianya mengurangkan gejala yang serius sekiranya seseorang itu dijangkiti COVID-19 dan ianya juga dapat mengurangkan kadar jangkitan dan penyebaran virus kepada orang sekeliling. Kesan sampingan selepas divaksin itu adalah normal tetapi tahap keseriusannya adalah berbeza mengikut individu. Kebiasaannya, setelah divaksin, seseorang itu akan mengalami sengal-sengal pada tangan yang telah disuntik, demam, pening dan keletihan. Ada juga individu yang sama sekali tidak mengalami apa-apa kesan sampingan selepas divaksin. Vaksin ini amat penting supaya kita dapat mencapai imuniti kelompok. Imuniti kelompok ialah apabila sebahagian besar masyarakat telah divaksin dan mereka terlindung daripada penyakit tersebut. Antara individu yang diberikan keutamaan dalam pemberian vaksin ialah petugas barisan hadapan. Hal ini kerana mereka merupakan benteng utama bagi rakyat Malaysia semasa pandemik COVID-19 melanda dunia pada waktu ini. Sekiranya petugas barisan hadapan lumpuh, sudah tentu rakyat turut sama terjejas dan akan memberikan kesan buruk kepada negara dari pelbagai aspek. Insan yang seterusnya yang perlu diberi keutamaan ialah warga emas yang berusia 60 tahun ke atas dan individu yang mempunyai penyakit yang kronik. Kita perlu mengutamakan kedua golongan ini kerana sistem imuniti mereka agak lemah dan ini menyebabkan mereka mudah dijangkiti oleh virus COVID-19. Kesimpulannya, vaksin mendatangkan banyak kebaikan kepada semua pihak tanpa kita sedar.
dan kita selaku rakyat yang prihatin mestilah menyokong usaha kerajaan dalam merealisasikan imunisasi berkelompok ini agar kita dapat menjalani kehidupan bebas tanpa COVID-19. Justru itu, ayolah kita bersama-sama mengikuti program yang telah dianjurkan oleh kerajaan iaitu program imunisasi COVID-19 kebangsaan agar impian bebas COVID-19 dapat kita kecapi. Setakat ini, lebih daripada 2 juta rakyat Malaysia telah pun mendapat vaksin bagi COVID-19 dan lebih 13 juta rakyat Malaysia telah mendaftarkan diri mereka di dalam program ini. Itu sahaja daripada saya bagi pengucapan awam pada kali ini. Sekian, terima kasih.